Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali kepada sesi pengajaran kelas online uh, sains untuk sains KSSR tahun 5. Sains KSSR saya makan, maaf. Ha? Panjang juga tajuk dia. Okey, tak apa. Yang penting kita tahu ini adalah untuk kelas PDPR tahun 2021. Cikgu melakukan rakaman ini sempena PDPR kita pada musim COVID-19 ini di mana kita terhad masa dan juga ruang dan kita perlu melakukan pembelajaran secara maya. Baik, cikgu juga ingin mendoakan kepada murid-murid agar sentiasa kekal sihat dan selamat dan semoga kita terus uh, berjuang menentang COVID-19 sehingga ke penamatnya. Kepada yang uh, meneruskan pembelajaran uh, dan mengikuti kelas online cikgu secara rakaman ini, terima kasih cikgu ucapkan uh, sama ada daripada murid-murid SK Agama ataupun kepada murid-murid daripada sekolah lain dan juga penonton-penonton yang mengikuti kelas Cikgu untuk sesi rakaman ini Baik, kita akan meneruskan pembelajaran kita Bagi tajuk Haiwan Kita masih lagi berada di dalam tema Sains Hayat bersama dengan tajuk manusia hari itu yang sebelum ini pada sesi rakaman yang lepas dan hari ini kita meneruskan dengan tajuk haiwan. Ha, baik, kita ingin meneliti bagaimana haiwan-haiwan menyelamatkan diri mereka dan melindungi zuriat mereka. Spesies mereka secara umumnya Baik, sekarang okay, Ini adalah satu muka surat yang uh, Di hadapan front page Bagi tajuk ini uh, Kita dapat lihat berbagai jenis haiwan Menunjukkan gambaran tentang kemandirian spesies mereka. Haiwan perlu melindungi diri untuk mengekalkan kemandirian spesiesnya. Bagaimanakah haiwan melindungi diri dan spesiesnya? Ha, dia menjaga diri dia dan pada masa yang sama zuriat dia tu dia nak memastikan kekal hidup sampai akhir sampai bila-bila lah. Ha, semua haiwan mempunyai naluri sedemikian. Sebenarnya semua hidupan pun mempunyai uh, naluri untuk mengekalkan kemandirian dan spesies. Okay. Tahukah kamu bahawa haiwan mempunyai ciri-ciri tingkah laku? dan Ciri-ciri uh, dan tingkah laku yang khas. So, saya highlight perkataan ciri-ciri dan tingkah laku ini. Ciri-ciri itu ialah apa yang dimiliki oleh haiwan tersebut. Manakala tingkah laku ialah perbuatan uh, yang uh, bila dia menghadapi sesuatu. Ciri-ciri itu dia apa yang ada pada dia. Apa yang dia lahir dengan itu Jadi tingkah laku ni perbuatan dia Okay, so kita tengok situasi di sini Burung ni cuba untuk memakan ketam Tetapi ketam tu cakap Tidak mudah untuk kamu menyerang saya Kerana saya ada sepit yang besar dan tajam Saya ada sepit yang besar dan tajam Bagaimana pula dengan belangkas ni Dia kata, wah sungguh keras cangkerang kamu Cangkerang ke keras uh, belangkas. Uh, jadi ini salah satu ciri yang menjadi uh, pelindungan kepada haiwan-haiwan sedemikian. Haiwan macam ketam, haiwan seperti belangkas ini. Uh, ada ada tak kamu terfikir haiwan lain yang juga mempunyai ciri-ciri uh, seperti uh, ketam dan juga belangkas ni, Yang mempunyai sepik yang besar ataupun yang tajam ataupun mempunyai cangkerang yang keras. Ha, banyak sebenarnya ya. Baik, kita pergi dahulu, mana kita memahami dahulu apakah yang dimaksudkan dengan kemandirian spesies ini. jadi, biasanya murid-murid jarang guna perkataan kemandirian ni. Jadi, apa maksud kemandirian spesies? Kemandirian spesies tu ialah keupayaan haiwan untuk mengekalkan spesiesnya bagi mengelak kepupusan. Jadi, setiap haiwan dia akan cuba untuk memastikan diri dia selamat, dirinya kekal hidup, anak dia pun kekal hidup dan sebolehnya dia mahu keturunan dia, zuriat dia, semuanya kekal hidup. Ya, sebegitu juga kita dalam suasana Covid sekarang. Kita menjaga kesihatan dan keselamatan kita kerana kita sedang mencuba untuk menjaga kemandirian spesies kita sebagai manu manusia. Caranya kita menjaga kebersihan, menjaga keselamatan apabila diarahkan untuk berada di rumah kita. Berada di rumah, elakkan tempat-tempat yang crowded places, tempat yang tempat yang ramai manusia ataupun ramai orang supaya kita tidak dijangkiti penyakit. Ah, dan apabila kita tidak dijangkiti penyakit kita dapat mengekalkan aa, jangka hayat kita apa kita memastikan spesies kita manusia untuk terus bertahan. Baik, bagaimanakah cara haiwan-haiwan ini melindungi diri daripada musuh? Yang pertama kita nak tengok kepada ciri-ciri khas dahulu. Okey, ingat ciri-ciri ialah apa yang ada pada haiwan itu. Bukan tingkah laku ah, ha? Ha, mesti ada perbezaan dia. Apakah ciri yang pertama? Ada ha, kalau kita tengok dari gambar, dari gambar apa situasi ni kita sudah dapat gambaran kura-kura ha, ni sedang cuba untuk dimakan uh, oleh helang, tetapi akhirnya gagal. Kenapa? Kerana kura-kura mempunyai cangkerang yang Keras aa, Macam tadi So Sama juga seperti ketam Sama juga seperti aa, Siput ni aa, Saya rasa nama dia Umang-umang kot Umang ke umang-umang Macam tu Nama dia, dia Belangkas mereka mempunyai Cangkerang yang keras Untuk menyelamatkan Diri mereka daripada musuh Ini ciri yang Pertama Ciri yang kedua Ialah aa, Seperti Sengat <coughs> Yang mengeluarkan Bisa <coughs> <coughs> Okey, sengat yang mengeluarkan bisa seperti uh, yang dimiliki oleh lebah, lipan dan tebuan. Ini dapat menyakitkan atau membunuh musuh. Jadi lipan ni ha kita kalau ha, kita minta dielakkanlah supaya terjumpa dengan dia sebab dia ada bisa yang sangat ber, berbahaya. Contoh-contoh haiwan lain yang mempunyai bisa juga apabila ha, dia sengat ha, tentu sekali seperti Ular dan sebagainya kan. Nah, kalau kita kena ular, terkena sengatan ataupun gigitan ular, kita akan mempunyai risiko antara untuk risiko yang sangat tinggi dalam sama ada terbunuh ataupun tercedera lah. Okey, boleh? Ciri yang seterusnya ialah ia mengeluarkan bau yang busuk. Ha, ciri ini mengeluarkan bau yang busuk. Haiwan ini melakukan perbuatan, eh, sorry, mempunyai ciri uh, bau yang busuk ini supaya musuh tidak mendekatinya. Okey. Ha, contohnya pepijat kumbang dan lipas. Ha, ciri yang seterusnya ialah corak yang mempunyai yang menyerupai mata palsu. Uh, seperti rama-rama, kupu-kupu. Okey. Ah uh, rama-rama dan kupu-kupu. Kemudian kalau tidak silap cikgu uh, haiwan uh, paus pembunuh killer whale. Warna dia hitam dan putih kan warna dia hitam dan putih tapi warna putih pada bahagian kepala dia tu aa, menyerupai mata palsu tetapi sebenarnya mata dia kecil warna putih warna hitam aa, tapi ada tompok pada kepala dia berwarna putih yang menyerupai mata palsu ini boleh memperdayakan musuh jadi musuh pun ingat eh ingatkan haiwan besar rupanya haiwan tu kecil macam rama-rama ni kalau dia hinggap di mana-mana tumbuhan jadi haiwan lain tidak mahu mendekatinya okey kemudian sisik keras siapa yang memiliki sisik keras buaya dan ikan Arapaima Uh, ular juga adalah antara haiwan yang uh, ular, biawak. Mereka juga mempunyai sisi keras. Apakah keperluan mereka mempunyai ciri sisi keras ini? Ini adalah untuk melindungi diri daripada kecedera kecederaan. Jadi, ciri ini membantu mereka apabila berhadapan dengan musuh. Okey, so, seterusnya, ada juga haiwan yang mempunyai otot kaki yang kuat. Jadi otot kaki ini membantu kuda, arnab dan katak untuk menyelamatkan diri dengan pantas. Jadi dia boleh bergerak dengan pantas. Ha. Kuda apabila ada harimau ke singa ke nak makan dia, dia lari laju-laju sama juga dengan arnab jika ada ular ke harimau ke ataupun haiwan-haiwan musuh yang lain yang memberi bahaya yang memberi ancaman kepada mereka jadi dia akan melarikan diri katak kaki dia tengok panjang di belakang betul katak mempunyai kaki yang panjang di bahagian belakang supaya dia boleh melompat dengan jauh untuk menyelamatkan diri dia okey tanduk yang tajam siapa adakah yang mempunyai tanduk eh, tanduk yang tajam tanduk yang tajam dimiliki oleh haiwan seperti rusa kerbau dan juga seladang seladang ni jarang kita temui di negara kita tetapi negara-negara Asia Tengah mereka ada memelihara ini sebagai haiwan ternakan mereka jadi kamu tengok dekat sini apakah tujuan dia tanduk yang tajam ini ini adalah untuk Mempertahankan diri daripada musuh Jadi, aa, tengok ni Besar tanduknya dan tajam tanduknya Aik, Sesetengah haiwan, kita baca dekat sini Sesetengah haiwan seperti kerbau, badak dan gajah Mempunyai kulit yang tebal dan keras Kenapa kena ada kulit yang tebal dan keras? Aa, sama juga jadi macam kamu tengok ni badak gajah kerbau ni haiwan-haiwan ni bersaiz besar mereka kalau ada haiwan-haiwan musuh mereka boleh melarikan diri tetapi biasanya musuh Uh, lebih laju Betul tidak? Kalau kita tengok dekat rancangan-rancangan haiwan Dokumentari haiwan di TV uh, Biasanya mereka ni Susah Kalau, kalau sudah menjadi sasaran kepada haiwan-haiwan uh, Mereka susah untuk melarikan diri Sebab mereka pun bersaiz besar Jadi uh, Salah satu cara untuk memastikan mereka ni Kekal selamat Daripada musuh Ialah kulit mereka yang tebal dan keras Jadi sukarlah untuk Haiwan-haiwan yang musuh sana, haiwan-haiwan pemangsa untuk memakan mereka. Okey. Ha, baik, sekarang kita nak pergi kepada tingkah laku pula. Tingkah laku melibatkan perbuatan mereka. Apakah perbuatan haiwan itu apabila mereka berada dalam keadaan bahaya? Okey, yang pertama, landak akan memecut masuk ke dalam sarang di bawah tanah jika mereka diserang dan jika mereka masih juga gagal melarikan diri, landak akan mengembangkan di, duri yang tajam pada badan untuk menakutkan musuh. Okey, musuh. Jadi kalau misalnya musuh pergi sentuh juga, aa, tercucuklah dia dengan duri tajam tersebut. Okey, so satu contohnya ialah duri yang tajam. Yang kedua, dia <coughs> sorry, dia mengembangkan duri yang tajam. Yang kedua, okey kita baca sedikit tentang info science uh, kita sebenarnya bagi tahu dengan kita uh, duri yang ada pada badan tu sebenarnya adalah bulu tetapi bulu itu keras uh, bulu yang keras sebenarnya jadi bulu mereka tu uh, digunakan untuk melindungi diri mereka Se uh, uh, oleh sebab dia dalam uh, oleh sebab dia tak tajam okey now Apabila terasa terancam, apabila ter berasa terancam, ikan buntal akan mengembungkan badannya yang berduri tajam. Ha, ini adalah kelakuan ataupun perbuatan yang dibuat oleh ikan buntal. Kenapa dia ingin menakutkan musuh? Ha, jadi musuh tengok dia tiba-tiba jadi besar musuh jadi takut ha, tapi pada masa yang sama dia juga mempunyai satu ciri iaitu dia beracun okey ha, dia ada perbuatan dia boleh menunjukkan tingkah laku dan pada masa yang sama dia juga mempunyai ciri yang khas melindungi diri daripada mu musuh okey ikan buntal beracun dan berduri tajam tetapi ikan buntal sering menjadi mangsa. Ha, kenapa? Okey, mungkinlah salah satu sebabnya ialah dia tidak dapat berenang dengan cepat. Satu. Ha, kemudian kalau kita tengok dia juga menarik. Ha, dia menarik. Jadi kalau bagi manusia dia adalah eksotik ha, betul eksotik tu maksudnya uniklah berbeza dengan ikan-ikan lain jadi dia berbeza dengan ikan lain jadi orang rasa nak cuba orang rasa nak makan ha, biasanya ini tidak uh, jaranglah berlaku dekat negara kita tapi kita boleh uh, sebagai pengetahuan kita uh, ada sebenarnya orang yang makan ikan buntal ni uh, tetapi bukanlah sebagai orang kata menu yang uh, Menu yang kerap. Ha, kalau di negara Jepun yang saya tahu mereka boleh memakan ikan buntal ini kerana mereka memahai uh, cara untuk membuang racun dalam badan ikan buntal itu. Jadi orang uh, orang sudah meneliti lah uh, cara untuk mengatasi uh, masalah racun tu. Okey, kita teruskan dengan tingkah laku oleh uh, haiwan seperti cicak dan kurita dia apa yang dia buat apabila dia berhadapan dengan musuh dia akan memutuskan anggota badannya nah jadi dia pun putuskan ekor cicak ni jadi apabila putus jadi uh, musuh pun ingat oh itu rupanya dia punya anggota badan tu, diingatkan itu. Jadi, dia pun pergi makan ekor tu sahaja. Jadi, sambil masa itu, dia menyebabkan musuh keliru dengan... Ke, ke keadaan situasi itu. Jadi dia pun dapatlah menyelamatkan diri sama juga dengan kurita, sotong kurita. Jadi kurita pun memutuskan tentakel dia dan sotong kurita juga ada satu lagi tingkah laku yang uh, khas apabila berhadapan dengan musuh, iaitu dia dapat menyembuhkan dakwat hitam ke arah musuh menyebabkan Uh, musuh kelirulah dalam laut tu Dan masa yang sama, dia mengambil kesempatan itu Untuk melarikan diri Jadi, dia pun berenang cepat-cepat okay. <tuh> Seterusnya, haiwan-haiwan sebe -sebe yang bercangkerang keras dan bersisik keras uh, Contohnya, seperti kura-kura Dia akan memasukkan anggota badan ke dalam cangkerang Jadi, dia pun sembunyi Apabila mereka berasa ter... Terancam Sebenarnya anggota badan mereka ini lembut ha, Dia tidak uh, pejal seperti haiwan-haiwan lain Dia mudah untuk dicederakan ha, Kerana itulah mereka ini diciptakan dengan cangkerang Ataupun sisik yang keras Jadi bila ada musuh yang datang Ataupun berasa terancam Mereka pun menyelamatkan diri mereka Dengan menyembunyikan diri Ataupun memasukkan anggota badan ke dalam cangkerang ha, Seperti tenggiling Ha, jadi tenggiling ni dia menggulungkan diri dia supaya bahagian badan dia lembut tidak dapat dicederakan. Dicedera ha, sama juga ni dengan ulat gonggok. Dia menggulungkan diri. Ada juga haiwan yang lain dia hidup berkumpulan sebagai salah satu tingkah laku untuk menyelamatkan diri daripada musuh. Okey, so bila dia berada bersama dengan kumpulan-kumpulan eh, ahli kumpulan dia, dia menyelamatkan diri dia dan pada masa yang sama dia juga menyelamatkan ahli kumpulan. Anak dia ke, kawan dia ke, jadi semuanya berasa selamat. Ha, kita pun sebagai manusia, contohnya haiwan ni dah lah besar. Bahasa bila dia datang dengan beramai-ramai, kita rasa takut. Ha, itulah yang... Salah satu tingkah laku yang bagus Betul? Ha, semut ha, Tengok ni semut kami juga seperti gajah yang hidup dan bergerak dalam kumpulan bagi menjamin keselamatan. Jadi kita dapat simpulkan bahawa uh, kalau bersatu teguh, kalau bercerai roboh, betul? Mm -hmm. Baik, itu ialah ciri-ciri dan juga tingkah laku haiwan untuk menyelamatkan diri atau melindungi diri daripada musuh. Bagaimana pula aa, ciri dan tingkah laku haiwan yang melindungi diri mereka daripada cuaca melampau? Ah cuaca melampau ni boleh jadi sama ada terlalu sejuk ataupun terlalu panas. So, haiwan yang hidup di kawasan yang mempunyai cuaca melampau mempunyai ciri khas dan juga tingkah laku yang khas. Contohnya beruang kutub beruang kutub mempunyai bulu yang tebal dan bulu ini akan memerangkap haba. Jadi bila dia memerangkap haba, badan dia akan berasa kekal hangat. Berasa kekal hangat. Seperumah so, kutub juga berhibernasi. Ah, ha, jadi dia tidur. Kalau dia sudah waktu sejuk sangat dia tidur. Kenapa kena tidur? Kena dapat mengurangkan pergerakan bagi mengelakkannya daripada kehilangan banyak tenaga. Jadi dia jimat tenaga dia dengan tidur. Ha, ini bukan sama tidur seperti manusia. Hibernasi ini ialah tidur yang sangat panjang ha, apabila musim sejuk melanda. Jadi dia ada dua dekat beruang kutub tu. Yang pertama dia ciri dia ialah berbulu tebal dan tingkah laku dia ialah hibernasi. Okey, beza tu. Okey, hibernasi ialah keadaan bagi sesetengah haiwan kutub yang tidak aktif atau tidur sepanjang musim sejuk. Jadi tidur saja. Ha, tak buat apa-apa. Akibatnya mereka jimat tenaga. Kalau banyak-banyak sangat bergerak, banyak guna tenaga. Nanti banyak guna tenaga lapar. Ha, jadi dia buat tindakan yang sesuai dengan keadaan suhu di sana. Bulu pelepah penguin pendek dan padat serta kalis air. Okey, kita tengok dekat sini. Habis tu penguin ni kenapa bulu pen, bulu pelepah dia pendek dan padat serta kalis air ni? Ha, dia, dia kan dia sebahagian daripada burung kalau kamu masih ingat daripada lima-lima kategori itu, penguin ni dikategorikan sebagai burung. Okey, so dia juga mempunyai bulu pelepah tetapi bulu pelepah dia berbeza. Dia pendek dan padat. Kemudian kalis air. Jadi bulu ni menyebabkan dia tidak cepat basah dan yang paling bagusnya ialah ia akan menjadi penebat haba. Jadi dia apa maksud penebat haba? Jadi maksudnya haba tu tidak dapat mengalir ke dalam badan dia. Jadi dia tidak uh, mengalir ke luar lah maksudnya jadi badan dia tidak berasa se sejuk. Uh, jadi suhu badan dia kekal di dalam badan tu jadi panas saja. Okey. Seterusnya okey dia tanya kepada kita bagaimanakah Lapisan lemak dan bulu yang tebal pada haiwan yang di kutub dapat mengekalkan suhu badan dan melindunginya daripada kesejukan melampau. Ha, jawapan dia ialah macam ni, dia menjadi penebat haba. Gunakan jawapan itu saja, penebat haba. Jadi, lapisan lemak yang tebal dan bulu yang tebal menjadi penebat haba kepada haiwan-haiwan di kutub. Jadi dia pun dapatlah menyelamatkan diri dia daripada cuaca yang sejuk melampau. Ha, singa laut dan walrus mempunyai cuping telinga yang kecil. Oh, peliknya. Betul ke telinga dia kecil? Ah ha, betul, tengok tu tak nampak pun telinga dia dekat mana walrus ni dengan singa laut ni. Ah ha, kita pun tak boleh nak nak kenal pasti dengan tepat. Ha, kenapa ke telinga yang kecil untuk mengurangkan kehilangan haba untuk mengurangkan kehilangan haba. Jadi telinga dia kecil. Haba yang terbebas keluar adalah sedikit. Jadi badan dia mengumpul haba, menjadikan badan dia berasa hangat. Haiwan-haiwan ini juga mempunyai lapisan lemak yang tebal di bawah kulit untuk mengekalkan haba badan dalam dalam keadaan cuaca yang sangat sejuk. Boleh? Okey. Ada juga haiwan yang mempunyai tingkah laku seperti ikan paus, burung-burung ini iaitu mereka suka bermigrasi. Okey, apa itu migrasi? Migrasi ialah penghijrahan, berpindah-pindah ataupun penghijrahan. Jadi, dia nak pergi pindah ke mana? Kamu tengok anak panah ni ya. Okey, tengok ni anak panah, anak panah ni. Bila cuaca sudah sejuk di utara... Ini atas kan? Utara lah kita panggil. Negara-negara ha, yang utara. Jadi, dia pun tak naklah duduk tempat sejuk. Burung ni berpindah. Dia pergi duduk dekat Malaysia dulu. Okey? Bila dia sudah sampai Malaysia... Dia uh, dah cukup rehat dekat Malaysia. Dia pun pergi pindah ke Australia. Ha, jadi, dia pindah dekat Australia. Ha, jadi, uh, dapatlah dia... Uh, menyelamatkan diri daripada cuaca yang sejuk Jadi dia cari tempat yang pa, panas Faham? Uh, jadi kata kat sini ada pusat sanctuary burung kuala gula ni Adalah tempat untuk burung-burung ini singgah sekejap uh, Tapi dia sebenarnya nak pergi ke Australia Supaya dapat jumpa tempat yang panas Antara burung-burung yang suka berpindah ni siapa? Burung botak upeh burung botak kecil dan burung kedidi yang ni saya rasa kita pernah jumpa ni burung kedidi ni ha sebab dia tiba-tiba dia dia muncul dekat semak samun kan geng-geng dia ni sebab apa dia nak perpindah lah tu ha, kemudian kita tengok ikan paus macam mana dia suka duduk di tempat yang sejuk ke tempat yang panas sebenarnya ha, kita tengok menjelang musim menjelamu musim sejuk <laughs> Ikan paus bermigrasi ke kawasan laut yang lebih panas. Ha, sebenarnya dia pun suka mencari tempat yang lebih panas juga, laut-laut yang lebih panas untuk membiak, eh, untuk membiak dan mendapatkan makanan nak cari makan. Jadi dia tak, selak, dia akan cari tempat untuk membiak dan mendapatkan makanan iaitu di kawasan yang lebih panas. Okey. tengok ni gambar kerbau ni. Eh, buat apa ni berendam-rendam ni? Ha, mesti malas kita kata. Malas lah tu kerbau ni duduk dalam apa? Duduk dalam lumpur. Lepas tu kita kata, eh kotor duduk dalam lumpur. tetapi bagi kerbau, sebenarnya ada tujuannya berendam di dalam lumpur. Dia berendam di dalam lumpur untuk menyejukkan badan. Hmm, jadi dia duduk dalam lumpur dan pada yang sama tindakan ini memberi manfaat iaitu dia menghindar gigitan serangga dan parasit. Menghindar gigitan serangga dan parasit. Serangga, serangga seperti apa? Serangga seperti kumbang dan sebagainya lah kan? seperti mungkin nyamuk ke mungkin jugalah. Tapi parasit tu apa? parasit tu contohnya seperti uh, lintah seperti pacat uh, kutu. Uh, jadi mereka ni mengelakkan digigit. Jadi kalau kena gigit nanti uh, kena hisap darah-darah tu disedut pula oleh mereka. Jadi akibatnya mungkin mereka akan mendapat penya penyakit. Okey, sama juga seperti badak air dan gajah. Badak air berendam untuk mengawal suhu badan. Okey, apabila cuaca panas melampau. Jadi bila panas sangat mereka pun suka berendam juga. Dan ini boleh membantu mereka mengelak daripada jangkitan penyakit kulit. Ah dia kata dekat sini. kalau misalnya dia berendam, jadi haiwan-haiwan ni yang suka menghisap darah ni tak dapat ganggu mereka. Contohnya haiwan yang suka ganggu ni siapa nama dia? Lalat pikat. Mhm. Lalat Pikat. Dia suka menghisap darah haiwan. Jadi mereka ni dapat membersihkan diri mereka dan mengelakkan daripada bernyakit. Gajah pun sama suka berendam di dalam lumpur dan air. Ha, jadi pada masa yang sama mereka menyejukkan badan. Ha, boleh. Okey. Kita pergi ke kawasan yang panas seperti di Gurun. Ha, panasnya tiada rumput untuk dimakan. Tetapi Syukur unta ni unta ni cakap apa syukur sebab apa saya ada bonggol. Apa yang ada pada bonggol? Bonggol menyimpan lemak. Okey. Jadi lemak itu apabila sudah mereka sudah tiada makanan lagi, lemak itu akan dibakar untuk memberi tenaga kepada unta. Jadi dia pun cakap, boleh bertahan berminggu-minggu. Tanpa air dan makanan. Okey, seterusnya. Ada lagi haiwan yang mempunyai telinga... Uh, sorry, cuping telinga yang besar. Tadi, walrus dan anjing laut, telinga dia kecil. Tapi sekarang, ada tikus gurun dan juga musang gurun. Uh, telinga dia besar. Cuping telinga dia besar. Kenapa? Uh, tadi... Kecil supaya tidak banyak haba yang keluar. Sekarang, telinga besar supaya haba banyak keluar. Jadi, bila haba banyak keluar, badan berasa tidak panas. Kuranglah rasa panas dalam badan dia. Kan dia duduk dekat kawasan yang panas? Okey. Itu sahaja untuk pembelajaran kita kali ini. Uh, untuk pembelajaran seterusnya kita akan meneroka tentang haiwan-haiwan uh, dan bagaimana mereka melindungi telur dan anak mereka okey itu saja saya saya doakan semoga semuanya berada dalam keadaan sihat dan selamat assalamualaikum